بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان محمدا عبد ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح امه وجاهد في الله حق جاله وقال <applause> الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يشربن احد منكم قائما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام اخر: الدين كله ادب. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن من ونحن على ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم علمنا ما رشدا أمورنا لنا من سوره ديامسنا من سيئات أعمالنا. جننا يملكان اجك سوراو دينيه مسلمين مسلمات برجماءه يعني الكسي الله سبحانه وتعالى ...tekini dan selamanya tuan-tuan marilah kita sama-sama merafakkan kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberi nikmat dan sebanyak nikmat yang telah kita kecapi di dunia ni bermula daripada lahirnya kita sehingga ke hari ini sehingga ke saat ini tuan-tuan molek -tuan. walaupun kita ni kadang-kadang alpa kan banyak memaksiati Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang kita lupa untuk mengingati Allah dalam beribadah pun kadang-kadang kita lupa akan Allah tetap Allah Subhanahu wa taala tidak lupa untuk memberi rezeki kepada kita memberi nikmat kepada kita saban hari saban tahun untuk mulia Allah Subhanahu wa taala jadi saya kepada kita untuk menjadi hamba yang senantiasa bersyukur. Hmm. Kerana kekufuran pada Allah Subhanahu Wa Taala akan menyebabkan kita hmm, dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cukuplah zat yang akan membinasakan kita. Nak dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Jika manusia membinasakan kita, itunya itu adalah sementara. Sebaliknya. Jika Allah subhanahu wa ta'ala membinasakan kita Maka tidak ada tempat bergantung bagi kita selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pada malam ini kita diberi taufiq indaya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk sama-sama kita membuzakarah Kitab adab Yang dikarang oleh Alama Al Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaith Al-Ba'lawi Rahimahullah ta'ala Wa nafa'ana bi'ulumi darin amin sambung pengajian kita insyaAllah Dan kita masih lagi dalam kitab Adab Adab apa? Adab tidur tuan-tuan Ya Allah Cerita tentang adab tidur saja Dan Hampir 30 muka surat Betapa pentingnya manusia dengan tidur kerana banyak masanya kita di dunia ni dengan rehat dan tidur. Jika kita tidak melaksanakan dengan cara yang telah ditunjuk oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka rugilah kita. Kalau musni Ibrahimallahu taala wa nafa'ani bilmi bi ulumi fi darin amin. Yang ke-17 berzikir sampai tertidur. Berzikir sebelum tidur kan sehingga tertidur. Hendak diakhiri hayat kita ataupun kehidupan kita dan, di setiap masa itu maksudnya di setiap hari tuan-tuan sebelum kita melelapkan mata dengan berzikir. dan Berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Yang dikatakan zikir tu hanya pada Allah. Dan, selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada zikir selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita dalam waktu hendak tidur, dan, di akhir malam kita tuan-tuan di akhir hari kita tuan-tuan kita masih lagi mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan fadzkir fa inna dzikra tanfa'ul mukminin dan zikir bermanfaat dan walaupun ayat tadi cerita tentang tapi diketahui bosnya jika kita mengingati Allah Subhanahu wa taala setiap masa dan keadaan maka bermanfaatlah kehidupan kita. Sebaliknya di akhirat nanti tidak ada manusia yang lebih menyesal dalam kehidupan dia dan hatta dia dah dimasukkan dalam syurga Allah Subhanahu taala dan tidak ada manusia yang lebih menyesal kecuali manusia yang melalui kehidupannya di dunia dia menyesal kerana ada masa-masanya yang dia tidak berzikir pada Allah Subhanahu wa taala zikir ni amalan yang orang kata mudah dan hatta dalam keadaan berjanabah pun tuan-tuan kita boleh lagi berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini berhadas besar. Bila berhadas besar masuk masjid tak boleh. Bila berhadas besar solat tak boleh. Bila berhadas besar apa lagi? Bila puasa kena puasa bolehlah berniat tapi segera kepada mandi hadas besar tadi. Bila hadas besar tak boleh buat haji. Berhadas besar tak boleh tawaf. Bila hadas besar tak boleh melaksanakan ibadah umrah dan haji Masya Allah. tetapi apabila berhadas besar tetap kita masih lagi berpeluang untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang telah memasuki syurga, dia pun akan merasa penyesalan yang amat sangat kerana melalui hidupan di dunia tanpa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyesalnya bagaimana? Digambarkan dia ni menggigit jarinya sehingga ke kan, habis pergelangan itu, habis ke lengan lengan. Kan. Kerana banyak masa yang hidup di dunia tanpa berzikir pada Allah Subhanahu Wataala. Jadi untuk mengingati kita senantiasa berzikir, maka sebelum tidur kita berzikirlah pada Allah Subhanahu Wataala. Mungkin ada amalan-amalan zikir yang kita khususkan untuk diri kita di pagi hari, kan, di petang hari, kan. mungkin dah istiqomah dah. Jika ianya tidak dapat dilaksanakan mungkin kesibukan Maka sebelum tidur itulah kita habiskan zikir-zikir kita. Supaya, supaya sebelum kita melelapkan mata, yang berlalu di bibir kita, yang terlintas di dalam hati kita ialah mengingati Allah Subhanahu SWT. Betapa cantiknya. Masya Allah. betapa cantiknya kehidupan kita apabila kita tidur dalam keadaan begitu. And, tapi, Alam, keadaan sekarang ini telah ber, berbeza manusia kalau nak tidur tu aa, bukan orang lah saya lah sendiri kadang kan. dah habis semua dah sedia nak tidur berbaring tuan-tuan di di, pembaringan kita akan capai zikir tasbih kita ha yang ni tasbih tuan-tuan ni masya-Allah dan kita banyak masa dengan ini aa, tapi insya-Allah lah moga-moga dapat manfaat ilmu mungkin aa, tapi yang terbaik tetaplah kita melafazkan di bibir kita dengan zikir pada Allah Subhanahu wa taala sehingga terendap berdasarkan sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awal insan ila firashihi ibtadarahu malakun wa syaitan fa yaqul malak ikhtim bi khairin wa yaqul syaitan ikhtim bi syarrin fa inna dhakara Allah azza wa jal hatta taglibahu <coughs> ainuhu taradal <coughs> malaku <coughs> syaitan wa bata lauhu okay, rawahu tabrani adik-adik ini mungkin boleh tulis terjemahannya mungkin tak sempurna mana yang sempat insyaallah jika seseorang berbaring ke tempat tidurnya maka malaikat dan syaitan berebut mendatanginya ha, dua makhluk Allah Subhanahu taala ni tuan-tuan dia dia berebut kan malaikat berkata ya Allah tutuplah amalannya dengan kebaikan sedangkan syaitan berkata tutuplah amalannya dengan keburukan Ha. kita nak tutup amalan kita macam mana tuan innamal a'mal bil khawatim hanya seni amal tu yang akhirnya ha. dilihat oleh Allah Subhanahu taala kadang-kadang ada hadis diberitahu bahasanya awal lah amal kan ha. begitu setengah amalan tu dilihat oleh Allah Subhanahu di permulaannya ha. mungkin dilihat daripada dari segi niatnya tuan-tuan kan ha. tetapi diberitahu di sini bahasanya. Innamal amal bil khawatim hanya senyap amal tu dilihat oleh Allah Subhanahu taala di pengakhirannya. Dibangun pagi tentunya 7 pagi ataupun waktu subuh dan di akhirnya di waktu malam apakah yang kita tutupi amalan akhir kita tu mulia pada hari tersebut tentunya. Jika yang baik di situ maka dilihat oleh Allah Subhanahu taala. Maka pahala dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu taala. Jadi malaikat tadi tentunya dia, dia Memohon pada Allah SWT supaya and, ditutup amalan hamba ini dengan kebaikan Syaitan pula kata tutuplah amalannya dengan keburukan Adapun jika hamba tersebut ha, Dia berbalik kepada kita juga Syaitan dia akan mengusahakan supaya keburukan pada dalam, dalam kehidupan kita Malaikat pula akan mengusahakan ha, Memang and, mendoakan, mengusahakan supaya hamba-hamba Allah SWT ini Beramal dalam kehidupannya senantiasa dapat pahala. Kan. Senantiasa memperolehi pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kembali pada kita. Jika kita berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala kan sampai tertidur. Sampai tertidur. Sama juga kalau kita lakinu mautakum kan. Kita mentalkinkan kan mayat-mayat kita ataupun orang yang hendak mati tadi dengan talqin kita usahakan supaya dia dapat bersyahadah Jika dia menyebut dengan selain daripada Allah Subhanahu SWT Kita kembali disunatkan untuk kita Orang yang datang ziarah di keliling itu Untuk mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu SWT Jika diulang dengan perkataan lain Kita nak pastikan supaya Sebelum dia menutup matanya Maka yang ditutur lidahnya adalah Kalimah-kalimah yang baik Kalimah Allah, kalimah tayyibah maka itu yang terbaik sebab tu di, diingatkan senantiasa. Begitu juga apabila kita hendak tidur tadi tuan-tuan semua kan usahakan zikir tu sampai terlelap. Ha. Kalau kita lepas tu kita sembang isteri kita kan ha. ya biasalah sembang sebelum tidur. Kan kadang-kadang musyarat pun waktu tu juga. Kan apa nak buat besok apa macam mana macam kan. Dah habis pastikan kita sambung kembali kepada zikir. Ha. Biasanya sembang-sembang-sembang dengan isteri kan. Tengok isteri tengok suami dah terlelap berdengkur kan. Mumpuni suami pun mengakhiri mengakhiri perbincangan tadi dengan terlelap. Ha, belum sempat berzikir pada Allah SWT dah terlelap. Ha, jadi ubah. Ha, tak apa kita sembang tapi pastikan dengan berzikir pada Allah SWT Maka malaikat menyingkirkan syaitan dan bermalam bersamanya untuk menjaganya. Jika kita berzikir sehingga terlalap, malaikat bersama kita sehingga kita berjaga di esok pagi. Wah. Hadis riwayat Imam Tabrani. Kalau kita tidak berzikir, tidak diberitahu dalam hadis ini. Tidak diberitahu dalam hadis ini. Tapi mafhum muafik dia. Apa yang kita boleh faham daripada makna yang sebaliknya daripada hadis ni jika kita tidak berzikir maka malaikat tidak bersama dengan kita rugi tuan-tuan boleh malaikat tidak bersama kita waktu kita dalam keadaan tidur 6 jam 7 jam kan tidak dilindungi oleh para malaikat ha, rugi kita sebab tu ada banyak bermacam-macam gangguan waktu kita tidur taib itu yang ke-17 berzikir sampai tertidur kan Bolehlah insya-Allah kita sama-sama eh. Kita muzakarah ni untuk memperbaiki amalan kita. Yang terbaik ialah datang kepada amal. Kalau boleh malam ni juga. Saya siapkan tempat tidur saya dengan mungkin permulaannya dengan tasbih supaya saya ingat. Saya ingat untuk berzikir pada Allah SWT sebelum tidur. Yang ke-18 tadi 17 yang ke-18 ialah bersiwak sebelum tidur dan setelah bangun dari tidur. Ha, maknanya di tempat pembaringan kita tentunya dipersiapkan dengan dengan alat-alat untuk beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. tadi apa? Tasbih mungkin untuk berzikir. Disediakan miswak kan, untuk bersiwak gigi. Ha, ada jemaah tanya, Ustaz boleh tak? Saya biasa sebelum tidur gosok gigi. Dah memadai atau tidak? Tidak. Bermiswak lain berus gigi tu lain tuan-tuan boleh. -tuan rasa-rasa kalau bermiswak rasa rasa tak selesa, tak apa. Tuan-tuan boleh -tuan bergosok gigi. Tapi kemudian disertakan dengan miswak. Kerana kan miswak ni Allah Akbar, sunnah yang yang hebat tuan-tuan boleh -tuan Allah SWT wa Sehingga kan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhir hayatnya dia memohon supaya dia dapat bermiswak. Kisah dia bahasanya dan Aisyah radhiyallahu anha bertanya tentang Tiba lah saat terakhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah ni berbangga dengan kehidupan dia bahawasanya di akhir hayat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersama dengan dia. Berbanding dengan isteri-isteri yang lain. Dan bersatunya air liur Aisyah radhiyallahu anha dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda minta apa sebelum nak baginda wafat? Minta supaya dapat bermiswak. Bila dicuba untuk bermiswak, miswak tu keras. Hadis Aisyah radhiyallahu anha lembutkan. Ya, adakah dia berisyarat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah perlu dilembutkan ya? Maka Hadis Aisyah radhiyallahu anha lembutkan dengan dengan mulut Hadis Aisyah. Maksudnya dia lembutkan dengan Kalau kita biasa miswak Anak-anak mungkin biasa miswak Gigit-gigit-gigit kan, Maka air liur hada Aisyah tu ada di situ Dan apabila telah lembut Terus kan, Ke mulut baginda Rasulullah SAW Itu salah satu sebab yang Berbangganya hada Aisyah RA Dan di akhir-akhir hayat baginda Itu yang dipohon Hajatnya dapat ditunaikan kan, Dan itulah yang perkara yang membanggakan hada Aisyah RA Jadi banyak sunnah-sunnah yang lain yang itu bagi Nabi Rasulullah SAW minta sebelum di, terpejamnya bagi Nabi Rasulullah SAW. Cerita ini panjang ni. Akhir sekali maaladi lafaz yang dilafazkan oleh bagi Nabi Rasulullah SAW pada, hari, pada waktu dia nak memejamkan matanya dia berbisik kepada. Dan hada Aisyah radhiyallahu anha lafaz yang terlalu perlahan hanya dapat didengari oleh Hadza Aisyah radhiyallahu anha ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rizq a'la Allahumma rafiqil a'la Kemudian maksudnya apa tu bersama orang-orang yang engkau beri nikmat kepada mereka daripada kalangan para nabi, orang-orang yang benar, orang yang beriman, orang yang syahid dan orang yang soleh. Ya Allah, ampunilah aku dan rahmatilah aku serta pertemukan aku dengan teman yang tertinggi. Ya Allah, kekasih yang tertinggi. Begini Rasulullah SAW mengulangi kalimah akhir tersebut sebanyak tiga kali. Sebanyak tiga kali kemudian tangan baginda Sallallahu alaihi wasallam terkulai Layu dan baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam pun pergi Menghadap kekasihnya yang tertinggi Lafaz yang terakhir itu pun perlahan didengari oleh Hadha Aisyah RA. Maka diriwayatkan oleh beliau. Nak beritahu apa tadi tuan-tuan beliau? Tentang miswak. Miswak itulah sunnah baginda. Kan, yang baginda, mungkin baginda hendak bertemu dengan malaikat. Kan, maka baginda akan senantiasa bermiswak. Alat yang disukai oleh malaikat kalau kita bersungguh-sungguh. Kan, bermiswak maka hilang bau mulut. Maka malaikat suka. Kan. Hadis yang lain ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Mekah ke Madinah kan di rumah sahabat kan Hazraj kan di berdekatan dengan Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam mereka ni kan makan bawang bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata aku tak makan bawang sebab kerana mafhumnya Malaikat senantiasa bertemu dengan aku dan mereka tidak menyukai perkara tersebut. Ha, maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tinggalkan makan. Ha, maksudnya bukan bawang yang kita makan tu yang tak boleh kerana bawang yang mentah. Ha, bawang yang mentah. Ha, eh? Ha, bawang yang mentah. Kalau bawang yang dimasak tak ada masalah. Tapi kerana busuk bawang busuk mulut tadi menyebabkan malaikat tidak suka. Jadi bermiswak sebelum tidur dan selepas bangkit daripada tidur itu adalah sunnah kan yang kita boleh usaha untuk amalkan. dua jenis kan miswak, kan satu zaitun satu lagi arak yang putih tu. yang arak tu akan keras. sebab keras tadi tu menyebabkan bagi ini tak mampu untuk bermiswak maka dilembutkan melalui mulut bagi Aisyah <tuh> radhiyallahu anha. Baik. Bermiswak eh kita sama-sama amal insya-Allah. Walaupun kita sebelum tidur kita bergosok gigi, ya tak apa. Tapi jangan lupa dengan miswak. Ha, mungkin masuk bergosok gigi itu mungkin di tempat tidur kita. Jadi di bilik air. Tapi miswak insya-Allah boleh bersama kita. Ha, di di pembaringan kita insya-Allah. Yang ke-19, tidak tidur setelah solat subuh sampai ke isyraq. Ya ini ter, waktu terbitnya matahari seukuran anak panah yaitu sekitar 16 minit setelah terbitnya matahari dan setelah solat asar sampai ke maghrib kerana tidur pada waktu-waktu tersebut dapat menghapus keberkatan rezeki dan umur kecuali jika terdapat keuzuran seperti sakit maka diperbut, dibolehkan adab tidur tidak tidur di waktu ni penat macam mana pun tuan-tuan ni usahakan supaya tidak tidur di waktu selepas asar Rasa-rasa betul-betul penat hari ini bekerja kan? Segerakan solat maghrib kan? Ini waktunya masuk waktu maghrib Terus solat maghrib Masuk waktu isyak Segera solat isyak di awal waktu Dan rehat kan? Bukan mempercepatkan waktu tidur Sehingga tidur di bukan Di tempat yang sepatutnya tidak tidur Biasanya asal lah Biasa orang akan tidur kan? Tinggalkan perkara tersebut Takut-takut nanti -takut, orang mulia Nama sendiri pun kita lupa Nama sendiri pun kita akan lupa Kalau senantiasa melazimi waktu tidurnya Di waktu selepas asar Dan tinggalkan eh, tidur selepas waktu subuh Jika eh, sihat Kalau sakit tidak mengapa eh? Dia sakit, tak apa. Berdasarkan sabda Rasulullah SAW As-subhatu tamna'u rizq Rawahu imam bayhaki rawul bayhaki Tidur di pagi hari dapat mencegah turunnya rezeki. Hadis riwayat Imam Baihaqi. Masya-Allah. Subuh tu memang waktunya kita kan, memperbanyakkan zikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun tidak ada amalan yang solat-solat yang di, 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 disarankan selepas subuh tidak dibenarkan, tapi zikir mengingati Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu itu adalah yang terbaik kerana malaikat kan, kan, sedang kan, tukar shift waktu tu subuh dan asar subuh dan asar taib ada beberapa jenis tidur kan, yang dikarenakan oleh musannif yang didatangkan oleh musannif di sini Habib Zain beritahu bahasanya pertama tidur yang dikatakan ailulah bahasa Arabnya ailulah biasa kita dengar apa Ailulah, qaf. Yang ini ain. Adakah tidur ni yang tidur yang, yang bagus ataupun tidak? Ailulah ertinya kemiskinan. Nah, Iaitu tidur setelah solat subuh. Ini solat subuh tadi ada nama khususnya jika kita tidur. Ha, bukan tidur biasa-biasa. Ha, -biasa. si tidur selepas subuh sehingga ke pukul 9 pagi ataupun 10 pagi. Ha, si sedang mengamalkan tidur Ailulah. Ailulah maksudnya Tidur yang boleh mendatangkan kemiskinan. Yang kedua, failulah. Fa, bukan qaf ya. Fa. Artinya melemahkan badan iaitu tidur setelah terbitnya matahari. Kalau tak ada apa-apa sakit, sengaja. Pukul 8, and, lepas sarapan terus tidur. Ia menyebabkan lemah tubuh badan kita. Lemah tubuh badan. Ataupun yang ketiga Qailulah Yang ini bagus Menambah kecerdasan akal dan fikiran Iaitu tidur sebelum azan zuhur Ataupun setelah solat zuhur Mungkin pagi kita dah gunakan tenaga kita Maka kena di-charge balik Waktunya bila? Sebelum zuhur Bangun waktu solat zuhur Bila setelah mendirikan solat zuhur Selepas zuhur pun boleh Dikira juga sebagai Qailulah Ya, ada orang kata kalau lepas zuhur pun kalau kita tidur pun kan, badan kita takkan takkan rasa segar. Kan. Kita akan lihat waktu kita nak solat asar. Apabila kita tidur sebelum asar tu kadang kita tak apa tak apa sedap. Kan. Macam tak puas tidur. Tak seperti mana bangun waktu subuh. Ha, ini macam tu. Tapi sebelum zuhur apabila kita tidur sekejap kan 15 minit 10 minit ataupun setengah jam tu bangun untuk zuhur kita akan rasa seperti mana kita bangkit untuk solat subuh. Ha, kita akan rasa. Ha, sebab tu kalau kita wallah alam kalau saya sendiri sebelum zuhur tidur, bangkit kita ambil wuduk, boleh mendirikan solat zuhur segar lagi. Tidur lepas zuhur, kalau tak mandi lepas tu, asal kita akan jadi jadi macam lemah badan. Macam lesu. Ha, tidur di tengah hari maksudnya begitu. Ha, waktu lepas zuhur tadi sampai ke asar. Kita boleh rasalah. Kan. Jadi qailulah menambah kecerdasan akal fikiran. Yang keempat hailulah ha, ha pedas. Artinya pencegah antara dirinya dan solat zuhur iaitu tidur setelah azan zuhur sebelum solat zuhur. Maknanya dah azan zuhur tapi tak mendirikan solat zuhur tapi dia tidur. Sedangkan dia tahu bahasanya dia tidak menunaikan solat zuhur lagi. Tidurnya hailulah. Hmm. Pencegah antara dirinya dan solat zuhur. Maksudnya kalau dia tak mendirikan solat zuhur, dia tidur waktu tu tentang dia seolah-olah dia me melarang dirinya daripada melaksanakan solat zuhur. Ha, tak boleh juga. Maksudnya nak qailulah kena kan niat bahawasanya bangun nanti untuk solat zuhur. Nak tidur sebelum zuhur, lepas zuhur pastikan dah dah mendirikan solat solat zuhur. Yang kelima gailulah rain antaranya Artinya ialah kehancuran dan kebinasaan Iaitu tidur setelah solat asar Sebelum maghrib Sedangkan kalau Boleh dikatakan Kalau di antara asar sehingga maghrib Di waktu hari Jumaat Ialah waktu yang afdal Ataupun makbul untuk kita berdoa Kalau kita tidur Terlepaslah waktu Yang makbul untuk berdoa pada hari Jumaat Terima kasih Yang ke-20 Tidak meletakkan salah satu kaki di atas kaki yang lain Tadkala tidur berbaring Benda ni macam Nampak eh Mana kita baring terlentang Meletakkan kaki satu kaki di atas kaki yang lain Begini Atau bersilang Wallah alam Tapi begitu Anjabin an radiyallahu anhu qal Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam An yadu'a Wa qala kutaybatu an yarfa'al rajulu ala al ukhrah zada kutaibatu wa huwa mustalqin ala zuhrihi dan khusus untuk mereka yang tidur tidur terlentang tidak menyilang kakinya ataupun tidak meletakkan satu kaki di atas kaki yang lain ha kalau letak letak dua begitu tak apa letak di atas tu adalah larangan bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Imam Abu Daud ha. Dari sahabat Jabir radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang untuk meletakkan salah satu kaki di atas kaki yang lain dan Kutaibah menjelaskan bahawa larangan hadis ini terjadi pada seorang lelaki yang mengangkat salah satu kakinya dan meletakkannya di atas kaki yang lain. Kutaibah menambah sementara dia dalam posisi tidur yang terlentang. Hmm. Kalau mengiring, tak jadi. Ha, tak mengapa. Ha, tapi kalau tidur mengiring, tak ada. Kita nak buat begitu. Ha, mungkin kita dekatkan antara dua kaki tadi tapi tidak meletakkan di atas kaki yang lain. Ha, kalau terlentang, begitu keadaan. Jadi tinggalkan perkara tersebut kerana itu larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Larangan ustaz bukan yang macam tu ke selesa. Ha. Kita rasa selesa tapi dah dilarang maka kita tinggalkan. Kita tinggalkan insya-Allah. Yang ke-21 tidak tidur, tidur, terteng, tidur dan tertengkurap. Tidur ter -ter, tidur dalam keadaan tiarap. Ha. Benar-benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak suka akan perkara tersebut sehingga Nabi sehingga Rasulullah SAW menegur dengan hanya menggunakan kaki. Hadis di begini bagaimana? Kan mafhumnya Hadis riwayat Imam Abu Daud dari sahabat Ya'ish bin Tuhfah Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Dia berkata ayahku berkata tatkala aku tidur di masjid dalam posisi tengkurap ini yani perut di bawah dan punggung di bahagian atas maka datanglah seseorang yang menggerakkanku dengan kakinya orang yang kejut tu dia kejutkan dengan menggunakan kaki kita macam mana keadaan kita tuan-tuan kita rasa macam macam agak kasar lah biasa kita kejut dengan tangan tapi mungkin kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menyukai keadaan begitu baginda kejutkan dalam keadaan kaki wallahu alam mungkin Perkara tersebut biasa bagi orang Arab Tapi orang kita tak adalah Kemudian dia berkata Tidur seperti ini dibenci oleh Allah Allah benci Rasulullah SAW tidak menyukai Maka saat itu aku langsung terbangun Dan saat aku melihatnya Ternyata beliau adalah Rasulullah SAW Nabi tegur sahabat yang lain Tidur di masjid dalam keadaan Tiarap Perutnya di bawah, punggung di atas Rasanya selesa begitu Tinggalkan Kerana Allah tak suka Begini Rasulullah SAW Pun tidak menyukainya okay? Kita dah tahu kan bagaimana tidur yang terbaik Mengiring kan, Tidur di atas lambung Ataupun rusuk yang sebelah Kanan ni tuan-tuan yang ke-22, tidak tidur terlalu lama kerana dapat menyebabkan umur seseorang berlalu tanpa mendapatkan pahala. Hal ini jika waktu tersebut akan digunakan untuk melakukan amal ketaatan. Maksudnya, walaupun kita tidur dalam keadaan beradab, dapat pahala. Tapi alangkah baiknya kalau kita kurangkan waktu tidur, kita memperbanyakkan ibadah-ibadah yang lain. Menghadiri majlis-majlis ilmu. Ataupun duduk dalam majlis-majlis zikir. Ataupun banyakkan tilawah. Banyakkan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala Itu lebih baik. Nak dibandingkan dengan hanya membanyakkan tidur pagi dah tidur petang kang lepas zuhur tidur lagi kang malam kang lepas isyak orang nak baru nak makan dia dah tidur dah awal kan tidur di awal waktu kan tapi bangkit di akhir waktu sedangkan sebelum ni kita muzakarah bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur di awal malam maksudnya setelah habis selesai ibadah baginda akan terus rehat tidur dan baginda akan bangun kan di di akhir malam tu Nabi baginda akan bangun segera kan kurangkan dia akan kurangkan waktu tidurnya di akhir-akhir malam itu baginda kan kalau kita mungkin kan tidur di awal waktu kan nanti nak bangun nanti nak betul-betul nak azan baru kita bangun subuh ha itu betul-betul tidur tu kan sedangkan baginda tidak baginda akan bangun awal supaya dapat mendirikan solat kan di malam hari di depan di depan Allah Subhanahu wa taala. Betul eh? Tidak tidur terlalu terlalu lama. Yang ke-23, tidak tidur di antara kaum yang sedang bangun kecuali jika darurat. Hmm. Kita duduk dengan dengan kawan-kawan kita yang semua segar tak tidur tuan kita seorang tidur kat tengah-tengah tu. Ah itu tak bagus. Hmm. Kalau rasa-rasa betul-betul tak mampu nak nak apa nak tahan mata tidurlah di tempat yang lain ni seolah-olah macam kita ni tak duduk dengan apa dengan kawan kita kawan kita sembang semua kita sibuk dengan tidur kita ha, ada jenis macam tu kan dia macam mana keadaan sekalipun manusia bising dia boleh tidur dia nak tunjuk macam tu dengan orang lain kan awak bising macam mana pun saya boleh tidur ha, tapi itu tidak bagus kan di kalangan orang yang sedang berjaga dia tidur ha, itu tak bagus itu bukan adabnya ada rasa-rasa nak tidur tidurlah di tempat yang tersembunyi mungkin. Taib yang seterusnya yang ke-24 tidak tidur sendiri di dalam rumah tanpa ada yang menemaninya. Ha. Rasa-rasa kalau duduk di rumah seorang-seorang pastikan tidur dalam keadaan berteman. Ha. bahayalah macam-macam keadaan boleh berlaku. Jadi itu juga rupanya bukan semata-mata menjaga keselamatan, itu juga adalah adab. Dan hukumnya adalah makruh tidur seorang-seorang. An bin Umar radhiyallahu anhu ma'ana Nabi sallallahu alaihi wasallam naha anil wahdah an yabita rajulu wahdah aw yusafira wahdah rawahu Ahmad fi musnadih Sahabat dari sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang untuk berdiam sendiri kan duduk seorang-seorang duduk sana kan ramai kawan semua duduk sini dia duduk ujung sana seorang-seorang dilarang kalau kita duduk seorang-seorang sana sibuk dengan beramal, Alhamdulillah mungkin bagus. Tapi kita sibuk dengan melayan perasaan kita mungkin. Kita berkhayal mungkin, ha, itu tak bagus. Memudahkan untuk syaitan menghasut kita, kan, merosakkan pemikiran kita, merosakkan hati kita jadi jangan selalu berseorangan diri, senantiasa bersama dengan jemaah. Ayyabita rajul wahdah. Maksudnya Tidur sendiri di dalam rumah Cuba cari peneman Peneman maksudnya Tidur dalam keadaan berjemaah Mana-mana uh, yeah. pun mungkin di rumah kita pun Tidur berjemaah, jangan tidur bersuarangan diri and, Dilarang oleh baginda Ataupun bermusafir Bersuarangan diri, oh, tak boleh Ride solo, oh, tak boleh Nampak macam bagus kan perkataan tu Ride solo and, Menunggang motosikal seorang-seorang Jadi apa-apa tuan-tuan dia, dia, apa -apa, tuan -tuan dia? Berjemaah Konvoi, oh konvoi boleh ustaz Konvoi boleh rupanya Tak salah maksudnya berjemaah Bagi dia suka dalam keadaan Kita berjemaah, tidur dalam keadaan berjemaah Berdiam ataupun duduk dalam Dalam halakah-halakah berjemaah Bermusafir dalam keadaan berjemaah Sebab tu bagi dia ada Saya pernah dengar ulama mengatakan bahawasanya Bagi dia Rasulullah SAW tidak pernah makan Kecuali dalam keadaan berjemaah walaupun berdua ha, tak makan seorang-seorang kalau ada makanan baginda akan tunggu sehingga berjemaah baru baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan dengan dengan sahabat yang lain mungkin ha, ataupun dengan isteri Haan. Haan. begitu sekali tentunya berjemaah yang ke-25 membaca ayatul kursi dan surah al-kafirun surah tu kul ya ayyuhal kafirun sebelum tidur Haan. membaca ayatul kursi Haan. Biasalah sebab tu banyakkan bacaan ayatul kursi ni di mana-mana. Selepas solat pun ada kelebihan dia. Bila lagi sebelum tidur pun tentu punya ada kelebihan dia Anfarwata punya. An anhumah an Abihi radhiyallahu annahu Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah allimni syai'an aquluhu idza awaitu ila firashi faqala lahu iqra qul ya ayyuhal kafirun thumma nam ala khatimatiha fa inha bara'atun minasyirki. Rawahu Tirmizi, rawahu Imam Tirmizi. Dari sahabat Farwah dia ayahnya radhiyallahu anhu sungguhnya dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seraya berkata wahai Rasulullah. Haan. sahabat ni sahabat ni datang kepada Rasulullah tanya kepada Rasulullah ya Rasulullah ajarkanlah kepadaku sesuatu bacaan yang seharusnya aku baca tatkala aku akan tidur di tempat tidurku. Hmm. Nak satu bacaan yang aku boleh amalkan sebelum aku tidur Tidak lain tidak bukan Mesti bacaan tersebut ayat Al-Quran Ataupun zikir-zikir yang khusus Ini sahabat tanya kepada Kepada baginda Rasulullah SAW Sebelum tidur Sedangkan waktu tidur tuan-tuan dia Dia tidak bersama dengan baginda Tapi waktu berjaga dia bertanya kepada baginda Dan mahu untuk diamalkan apa yang disarankan Apa yang diajarkan oleh baginda Ha, kita ni sekarang ni tuan-tuan kita muzakarah ni bukan semata-mata nak muzakarah semata-mata kita nak bawa perkara ni kepada waktu nak tidur kita nanti ha, nak diamalkan ha kalau kita sekadar setakat tahu tak diamalkan satu perkara yang ha, tidak bagus ha, ilmu yang akan ditanya ha, ilmu yang akan ditanya tetapi kalau berniat untuk beramal insya-Allah taufik dan hidayah daripada Allah SWT pasti akan ditemukan kepada kita Kadang-kadang kita Alhamdulillah kalau tulis tu memang niat betul-betul Supaya kita dapat ingat dan dapat beramal Kadang-kadang kita tak tulis pun Tapi niat betul-betul sungguh-sungguh untuk beramal Sampai waktunya Pasti Allah SWT datangkan ilmu tadi Supaya kita dapat beramal pada ketika itu ah, Itu ilmu yang terbaik Dipelajari, dimuzahkarakan dan diamalkan Dan kemudian disampaikan kepada orang lain Tatkala aku akan tidur di tempat tidurku, maka beliau berkata bacalah surah ataupun ayatul kursi. Kan. Kemudian tidurlah tatkala selesai kan membacanya kerana sesungguhnya surah tersebut ataupun ayat tersebut dapat menjauhkan seseorang dari kesyirikan yang ini menyungutkan Allah Subhanahu wa taala. Ha, syirik. kita nak betulkan akidah sebelum tidur. Kita nak betulkan tauhid kita sebelum tidur. Ha, kita nak supaya kita tidur dalam keadaan iman kita betul pada Allah Subhanahu wa taala. Ditakdirkan jika ditakdir, ditakdirkan kita adalah pada tidur pada malam ini adalah dalam keadaan yang, yang akhir, maka perkataan atau percakapan yang akhir ialah membesarkan Allah Subhanahu wa taala, menjauhi diri daripada kesyirikan pada Allah Subhanahu wa taala dengan perantaraan ayatul kursi. Hadis yang lain, barang siapa yang membaca ayat kursi ketika akan tidur, maka syaitan tidak akan dapat mendekat kepadanya sampai azan subuh. Nak apa lagi tuan-tuan dia? Kan -tuan? ada orang tanya, "Ustaz, saya di, kalau tidur mesti diganggu baca ayat kursi." Kan. Bukan bukan sebab tu ustaz, sebab ni tempat tidur baru, kan? Atau rumah baru, bacalah ayat kursi. Sekurang-kurangnya tuan-tuan, ayatul kursi nak baca berapa banyak, banyak? Tiga kali. Pertama pendinding untuk diri kita Kedua untuk keluarga kita Dan yang ketiga untuk orang kampung kita Masya Allah Amalan, amalan persendirian tapi kesannya untuk satu kampung Kesannya untuk satu kampung tentunya Jika kita yakin Kalau kita tak yakin maka tidak menjadi Yakin sungguh-sungguh bahawasanya inilah amalan yang boleh menjaga Waktu kita tidur Sedangkan waktu kita tidur ada siapa-siapa boleh jaga Tidak ada Semut nak masuk telinga pun kita tak boleh nak elak kan waktu kita tidur bom nak jatuh menentang kita boleh lah kebakaran berlaku waktu kita tidur tak boleh nak elak tu benar tetapi ayatul kursi ini adalah pendinding bagi kita kan makhluk yang nampak ataupun tidak nampak dapat dihindari daripada kita daripada kita waktu kita waktu kita tidur kan tiga kali eh usahakan untuk sebelum tidur ayatul kursi dibaca dengan tiga kali yang ke-26 Membaca surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan surah An-Nas... ...pada kedua telapak tangan... ...kemudian ditiupkan dan diusapkannya pada wajah dan seluruh badannya... ...sebanyak tiga kali. Baca tiga kul sebelum tidur. Baca. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kulullah. Hingga ke akhirnya. Baca lagi. Kulul'awudhul-Falaq. Hingga ke akhirnya. Baca lagi. Kulul'awudhul-Bin Nas. Sehingga ke akhirnya tiup di tapak telapak tangan dan sapukan ni tangan kanan di muka kita hindari tangan kiri daripada menyapu di bahagian muka tuan-tuan sebab tangan kiri ni digunakan untuk membasuh kan waktu buang air jadi hindarkan kerana cahaya dia tuan-tuan cahaya wuduk kita ni tuan-tuan dapat dipelihara dengan tangan kanan jadi sapu ke seluruh badan kita tuan-tuan mulia ke seluruh badan kita kan, sampai mana yang sampai dengan tangan kita tuan-tuan mulia ha ini orang baca apa orang kata apa bacalah tiga kul sebelum tidur ha inilah dia bukan sekadar baca tapi ditiupkan pada telapak tangan dan disapukan seluruh badan kita buat tiga kali maknanya tiga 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 set set pertama al ikhlas al falaq annas tiup set kedua al ikhlas al falaq annas tiup sejak yang ketiga al ikhlas al falaq apa al falaq annas dan tiup ke seluruh badan yakin Allah SWT taala akan lindungi kita hadisnya dan bacaan terjemahan hadis ni ialah daripada sayyidatina aisyah radhiyallahu anha jelas itulah yang diamalkan oleh baginda kerana baginda bersama dengan azwajum mutaharah had aisyah radhiyallahu anha aisyah radhiyallahu anha berkata bosnya inilah perkataan ini inilah perbuatan ataupun amalan baginda Sesungguhnya Rasulullah tidak akan jika akan berbaring ke tempat tidurnya pada setiap malam maka beliau menggabungkan kedua telapak tangannya dan meniupkan kepada kedua-duanya dan membaca pada kedua-duanya dengan surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas kemudian mengusap mengusap kedua tangannya pada bahagian badannya yang dimulai dari kepala dan wajahnya kemudian bahagian depan dari badannya dan beliau melakukan mengulangi hal tersebut sebanyak tiga kali Hadis riwayat Imam Bukhari Masya Allah Dah tak ada pendinding lah Rasa-rasa takut waktu tidur Diganggu, diganggu tuan-tuan mulia -tuan Inilah pendindingnya Jika kita mengamalkannya tuan-tuan mulia -tuan Tidak ada kan? Eh, apa orang kata kan? Eh, dikacau di waktu malam Diganggu tidurnya di waktu malam Dihempap di waktu malam ha, Ini dah Amalkan tuan-tuan kan? -tuan eh, surah yang pendek kan? Eh, Anak-anak pun boleh diamalkan Minta supaya kan? Eh, buat untuk masing, diri masing-masing supaya tidur kita dapat dijaga kan? dengan ayat-ayat suci Al-Quran dan tuan yang ke 26 mungkin pelajar-pelajar semua dah amal dah amal lah ha? ke baru amal tak apa ha, tak tahu sebelum ni, dah tahu kena amal lah, mudah ke susah mudah Ha. Eh, ha, kita amalkan pastikan setiap malam Ha, tidak kita tidur kecuali amalan ini telah dilaksanakan. Oh banyak yang ustaz nak buat. Ya. Amalan sebelum tidur. Kan. Ha, ha, jadi sibuklah kita. Ha, tak adalah kita sibuk dengan benda ni. Kan. Ha, kita sibuk dengan amalan-amalan bacaan itu, bacaan ini. Nak baca surah al-muk lagi. Nak baca surah as-sajdah lagi. Nak buat nak baca tiga kul lagi, ayatul kursi lagi. Masya-Allah banyak. Silap-silap ha, tak habis semua amalan ni kita dah terlelap. Tak apa. Ha, Paling tidak tuan-tuan mulia kita tidur dalam keadaan kita sedang nak menyempurnakan sunnah-sunnah bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum tidur. Yang ke-27 membaca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali dan Allahu akbar 34 kali. Zikir Fatimah. An Ali mafhum daripada hadis dia, hadis panjang. An Ali radhiyallahu anhu qala qultu li Fatimah alaihi salam law ataiti an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa khadiman fa innahu qad ajhadaka bil ajhadaka bil amal Hadis ni panjang Had Ali radhiyallahu anhu minta supaya hada Fatimah pergi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana penat menguruskan urusan rumah tangga hada Fatimah berbekas tangan-tangannya Berbekas dadanya kerana mengangkat bekas air Dan kata minta bibiklah... lah Dengan Rasulullah SAW Ada Ali minta supaya Hadat Fatimah Minta pembantu rumah Untuk Hadat Fatimah Daripada Rasulullah SAW Maka Rasulullah SAW Beritahu kepada Hadat Fatimah Apakah kalian berdua ingin aku tunjukkan Kepada sesuatu yang lebih baik dari yang kalian inginkan kan hendak bibik kan ataupun khadim pembantu rumah tetapi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi satu amalan iaitu apa iaitu jika kalian berdua akan berbaring di tempat tidur kalian maka bertasbihlah sebanyak 33 kali dan berhamdalahlah 33 kali dan bertakbirlah 34 kali maka jumlahnya ialah 100 pada lisan dan 1000 pada amal amalannya adalah 1000 Bilangan tasbih tadi seratus Tapi ganjarannya amalnya di sisi Allah SWT Ialah seribu amalan Seribu amalan Nabi berkata maka sesungguhnya zikir tersebut Lebih baik untuk kalian Berdua daripada pembantu Hadis riwayat Imam Abu Dawud Dan Kelebihan zikir Fatimah juga tuan -tuan, Tidak disebut di sini Kita akan mendapat kekuatan hamba seorang hamba hamba ni tak kuat dia kekuatannya tak seperti mana kita kita ni biasa-biasa je orang biasa kan kalau dah makan buat kerja lepas tu penat kena makan lagi hamba ni tuan-tuan kalau buat kerja kan tuan je bagi makan baru dimakan kan jika tidak diberi makan oleh tuannya dia tak makan tapi tetap boleh buat kerja hamba ni kuat tak kuat ha jadi zikir fatimah ni dapat kekuatan jika diamal, bangun, bangun kita tidur, bangun tidur kita di waktu pagi, dia dapat kekuatan, tenaga. Dan tenaga itu seperti seorang hamba yang kuat. Seorang hamba yang kuat. Maksudnya, kita beramal dengan dengan zikir apa zikir Fatimah tadi sebelum tidur, bangun dalam keadaan kita cergas, bertenaga, kuat. Tak ada lesu. Tak ada orang kata tak cukup nak tidur. Tak cukup tidur, tidak. Jika kita amalkan perkara ini. Masya Allah zikir Fatimah kan, untuk kita amalkan sebelum kita tidur. Dan yang ke-28 memajah doa dah masuk waktu. Masuk waktu dah? dah. Masuk waktu kena bagi laluan untuk azan. InsyaAllah Dia masuk waktu beli azan insyaAllah InsyaAllah InsyaAllah

أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمداً رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. Dua poin lagi sebelum kita mengakhiri majlis insyaAllah Yang seterusnya ialah Begini Rasulullah SAW membaca Doa sebelum tidur Dan Doa yang kita tahu satu mungkin Allah Alam saya tahu satu je Yang dirakamkan di sini Yang ditulis oleh Limson di sini Banyak tentang mulia dan panjang-panjang. Panjang-panjang. <Satutuk> Allahumma bismika amutu wa ahya tu atau <Satutuk> bismika Allahumma ahya wa amutu adalah satu saja dibandingkan ada sepuluh yang lain. Daripada doa-doa tadi. Jadi kena tidur dalam keadaan ber berdoa. Baru baca doa tuan-tuan. Dan yang seterusnya yang terakhir bacalah dua ayat yang terakhir daripada surah al-baqarah amana <Satutuk> rasulu bima unzila min min rabbihil mu'minun hingga ke akhirnya fansurna alal qaumil kafirin apakah kelebihannya barang siapa yang membaca dua ayat terakhir dari surah al-baqarah pada malam hari maka hal tersebut akan mencukupinya dari gangguan syaitan hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim muttafaqun alaih masyaallah banyak eh? banyak nak buat tuan-tuan sebelum tidur jadi kita pun apabila kita sibuk dengan amalan-amalan tadi maka kita akan dapat manfaat pahala yang banyak daripada Allah Subhanahu wa taala maka tak sempat lagi tuan-tuan mulia kita nak lupakan Allah tak sempat lagi tuan-tuan mulia kita nak melakukan perkara-perkara yang and min husnil islami tarku ma la yani daripada kebaikan Islam ialah meninggalkan perkara-perkara yang tidak ada manfaat jadi yang terakhir tadi apa membaca ayatul dua ayat daripada surah al-baqarah menjauhi diri kita daripada gangguan syaitan ulang balik apa yang perlu kita baca ayatul kursi dan sekurang-kurangnya tiga kali dan zikir fatimah dan disapu dan ditiup di tangan disapu tiga set tiga kali maksudnya tiga tiga set kemudian kul ya ayyul kafirun baca surah surah kul ya ayyul kafirun kemudian baca amana rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun sehingga ke akhir surah al-baqarah tadi dua ayat daripada surah al-baqarah dan ada lagi tak habis lagi tuan-tuan ada lagi dan seterusnya yang ke-30 ialah membaca surah an baca surah as-sajdah tabarakallazi insyaallah itu kemudian Moga apa yang kita sama-sama muzakarahkan bermalam ini tuan-tuan dan memberi taufik kepada saya dan tuan-tuan untuk sama-sama amalkan dan kita sampaikan dan kita muzakarakan kepada anak isteri kita ada satu amalan yang nabi yang kita tahu bahawasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah manusia yang teragung di bumi bumi ini yang mana baginda tak pernah miss ataupun terlepas daripada mengamalkan perkara tersebut jadi jika kita mencintai baginda maka kita laksanakanlah apa yang telah dilaksanakan oleh baginda dan sebelum kita tidur Setiap malam Dalam keadaan kita bermusafir Ataupun kita bermukim di rumah kita Tanpa, member, tanpa meninggalkan perkara ini And Ada orang tuan-tuan Dia dah biasa mengamalkan Membaca surah as sajdah Dan surah al-muq Setiap malam sebelum tidur Apa dia akan buat And Dalam keadaan kita perasan dia ni Kalau dia bermusafir Dia akan tak lepas baca surah ni Walaupun surah ni agak panjang And Pertama mungkin Mula-mula mengamalkan Tak hafal Sekarang dah hafal Walaupun agak panjang Dia lepas maghrib dia akan duduk Sekejap untuk membaca dua surah ni Dalam keadaan sempurna Boleh ke ustaz? Tak tidur lagi? Boleh Tidur mungkin lepas isyak Mungkin pukul 10 Tapi surah asajadah Surah almuk ni dah dibaca Selepas maghrib Alangkah baiknya Kalau kita dapat hafal Dalam keadaan kita memandu kereta Dalam keadaan kita menunggang motosikal dalam keadaan kita masih di tempat sejadah kita dah sempurna amalan ini. Ha, kita melaksanakan perkara yang tak pernah ditinggal oleh baginda, betapa sukanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya yang sebegini. Semoga Allah Subhanahuwataala betafik saya dan tuan-tuan untuk dapat mengamalkan seluruh adab-adab tidur kita tadi insya-Allah. Kita akan yang tasbih kifarah dan solatul as. subhanallahi wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الانسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب له وصل الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين